Mami? I'm sorry. Mommy love you. Maafkan Mami. Ryan nak tinggal dengan Mami kan? Forever and ever? Ryan and Mami forever? Sayang, forever. Mami, don't leave me ever, okay? Okay, sayang. Ryan, mari sini. Go, Ryan. Isi pakai hot chocolate, okay? Seriously? No. I wasn't going to. No. Kita guna video ni and she's done. Tapi kalau Ryan dalam bahaya, Rizal patut buat laporan polis. Wait, you pasang spy cam kat rumah Tina? That's a crime. Orang yang rapat pasangkan sebab bimbangkan Ryan. I'm sure the court will understand. I rasa kita dah menang kes ni. Buktikan pada Rizal that you have what it takes. Always feeling pretty. Yeah, I'm never shy. Stay on top of the world and my money right. I'm a boss chick. Boss chick. I'm a boss chick. Wait. Ada yang tak kena. Cuba ulang balik. There. Handle pintu tu. Ada orang buka kan? Ataupun ada orang dekat sebalik pintu tu. Or maybe the handle is stuck. Ataupun ada orang tolak Ryan kat dalam bilik tu. Must be easy. Dia dengan Rizal confirm ada affair. That's a lead. Tapi tak macam movie-movie ke? The person you never guess, dialah yang tak boleh trust. Kenapa awak bagi tahu saya tentang video tu? Video tu baru tu kisah awak kan? Saya seorang ibu. Dan saya tahu daripada mata kasar memang nampak Tina tu dia tak stable. Tapi naluri saya kata yang dia sebenarnya sayangkan anak dia. Jadi awak rasa dia macam kena set up. Sebab tu awak datang sini sebab awak nak tahu tentang karakter klien saya. Awak dah mula rasa yang dia tak seteruk mana yang awak sangka kan? Kalau betul apa yang dia cakap, kenapa dia berdiam diri? Saya tak pernah jumpa lawyer soal-soal macam ni. Well, I'm different. Dan saya tak sepatutnya bercakap dengan awak. Tapi, ada benda yang saya boleh cakap. You know, something like general. Yes, of course. Generally. Contohnya, kalau kita bercakap tentang keluarga yang controlling, mereka besarkan anak-anak supaya anak-anak tu percaya yang keluarga tu tempat yang paling selamat. Walaupun sebaliknya.
Dari kecil lagi mereka dah dididik untuk jangan percayakan siapa-siapa. Kononnya, orang luar tu akan ambil kesempatan atas diri mereka. Well, it's a kind of Stockholm Syndrome. Anak-anak jadi repressed dan mereka boleh alami personality ataupun mental disorder. They come across as spoiled brats. Kadang-kadang orang macam tu, it's a cry for help. Dan Rizal pula, a classic narcissist. Kata generally. Well, he's not my client, jadi patut I boleh cakap. Susah nak percaya. Trust your motherly instinct. I love my mommy. It's kind and loving. I want to stay with my mommy. Mommy, stop. Say, I want to stay with Seorang ibu yang sayangkan anak tak akan buat benda macam ni kan? Mommy. I don't do this. Durani, I want to stay. saya nasihatkan awak jangan terburu-buru buat tanggapan. Dalam kes ni bukan Tina saja yang trauma. Ryan pun. Jadi awak nak kena hati-hati. Fikirkan semua pihak. Saya akan buat yang terbaik untuk klien saya. Lebih-lebih lagi untuk Ryan. Lawyer tetap lawyer kan? Bila dah involved dengan satu kes tu, benda yang senang untuk dijernihkan terus jadi keruh. Ada apa-apa lagi? Kami menjemput saksi seterusnya, Puan Nuriza Lokman. Saya nampak dia pukul Ryan beberapa kali. Yang saya paling tak tahan, dia cuba bunuh diri dengan Ryan. Itu yang saya terus berhenti kerja. Penipu. I never kill my son. Dia penipu. Wan, tolong diam. Itu sebab awak setuju untuk jadi saksi? Ya, Tina seorang yang abusive. Baik suami dia atau anak dia, dia selalu marahkan Ryan. Dan dia bagi tahu Ryan yang Rizal nak Ryan tinggal dengan dia sebab dia nak pukul Ryan. Semata-mata kerana balas dendam. Ryan jadi takut dan keliru. Kalau Ryan tinggal dengan Tina, tak jadi apa orang tu. Tolong bertenang, Wan. Jangan sampai menghina mahkamah. Don't tell anyone about our problems. We just swept this under the carpet and that's probably what killed Mom. Macam mana perasaan awak bila tengok video tu? Terrible. I tak sengaja. Awak baling benda tu tepat kat Ryan. Seorang anak kecil berumur 6 tahun. Macam mana boleh tak sengaja pula? Masa tu, I desperate. Tak ada sesiapa yang percaya I. I hilang akal. I pun tak ingat apa yang berlaku. Tiba-tiba, dia sudah dekat depan I. Tapi awak tak hilang akal kan? Sebab awak memang dikenali sebagai seorang yang selalu meroyan macam tu. Baru-baru ni, awak paksa Ryan buat live dan puji-puji awak. Bukankah itu satu bentuk deraan? Saya cuma nak dapat sokongan dari publik. Kenapa kena gunakan anak awak? Tak nampak ke dia tengah stres? Masa tu, I dah buntu. Jadi awak gunakan anak awak. Adakah itu strategi awak setiap kali awak rasa buntu? Boleh tak awak bagi tahu pada mahkamah, sekiranya Ryan berada di sini dan awak inginkan yang terbaik untuk Ryan, adakah awak akan bagi tahu dia yang awak ini layak menjadi seorang ibu? Saya ibu dia kan? Itu bukan soalan saya.
Soalan saya, adakah awak ni layak menjadi seorang ibu? Semua orang dah judge saya cakap apa lagi? Pun tak guna. Satu jawapan yang langsung tak meyakinkan. Kalau awak tak yakin dengan diri sendiri, macam mana awak nak yakinkan mahkamah yang awak ni layak menjadi seorang ibu? Itu saja yang Arif. Kalau apa-apa terjadi kat Ryan, salah awak. Riza is going to kill my Ryan. He's going to kill my son. Bertenang, Puan. Bertenang, Puan. Mahkamah meluluskan kes cerai ini. Kami memberikan hak penjagaan Ryan bin Rizal kepada ayahnya sepenuhnya. Dan oleh kerana Ryan mungkin menghadapi gangguan mental dan emosi, mahkamah mengarahkan dia melalui penilaian psikiatrik. Encik Rizal sedia untuk ucapkan lafaz cerai? Ya, Yang Arif. Silakan. Aku, Rizal bin Omar, ceraikan Tina Fu Abdullah dengan talak 1. You akan menyesal. Mami! Ryan, you be a brave boy, okay? You pergi tinggal dengan Daddy, okay? Ryan tak nak. Ryan, Mami bukan tak jumpa Ryan lagi. Cuma you tinggal dengan Daddy. I promise you, nanti kami jumpa lagi. Ya, okay? I'll get you back. Kenapa Mami tak nak Ryan? Ryan tunggu. Mami akan dapat Ryan balik. Okay? I promise you we'll be together. I janji. Ryan takut Daddy. Stop it! Stop it! Get away from me. Ryan! Ryan! Ryan Rizal, anak tunggal ahli perniagaan Rizal Omar dan cucu kepada jutawan terkenal Tuan Omar Aziz, dilaporkan telah meninggal dunia. Kejadian itu terjadi berhampiran mahkamah syariah di mana Encik Rizal dan bekas isterinya Tina Fu hadir untuk kes perceraian mereka. Tina, bila kita apa yang terjadi? Tina. Kill my son! Tak tahu apa yang jadi. Aku punya ex psycho. Lawyer dia is a woman like me. But she destroy me. Dia kata aku tak layak jadi ibu. Sekarang macam mana? Aku bukan ibu lagi. Itulah you anak kan? Ha? Ha? You have killed him. Tina, kita ada soalan lagi, Tina. Tina tu semenjak berpisah macam tak stabil dekat social media. Mungkin dia ada masalah mental. Lepas tu, tempias kat Ryan. Itulah. Saya rasa bila lawyer dah terlibat, Benda yang boleh bincang elok-elok boleh jadi perang dunia. Yang sedih itulah anak yang tak berusaha itu jadi bangsa. Sedih sangat.
Sayang, it's not your fault, okay? Tak ada orang tahu yang this gonna happen. Don't be too hard on yourself. Please. Tak mau tengok ni lagi. Ya pergi rehat, okey? You tahu pasal Izzy dengan Rizal? That they're having an affair? Congrats, sayang. Thank you so much, baby. Tak. Mana dia tahu? I nampak dengan mata I sendiri. Jadi apa? Izzy pasang kamera? Rizal yang suruh? Whatever it is, it doesn't matter. Ryan dah tak ada. But it does matter. Tina tak tahu yang Ryan ada dalam bilik tu. Izzy tolak Ryan masuk dalam bilik, jadi nampak macam Tina mengamuk dan baling barang dekat Ryan. Was it Izzy's idea ataupun she was following instructions? You juga yang argue in court that it doesn't matter. Yang penting Tina is mentally unstable. Oh, you're not even denying it. Kalau betul, apa yang Rizal buat tu salah. Cara kita menang kes ni pun salah. We could be disbarred. You tak ada bukti. It's against our ethics to throw our client under the bus. Tugas kita ialah untuk bela klien kita. It's that simple. It's that simple. Ryan is dead, Norman. You tak nampak betapa takutnya budak tu bila nampak bapak dia sebelum dia lari, tau? Tina was right. Rizal is a monster. Just because it's a family law, you tak semestinya kena emosi. This is not social services. I fikir you lebih matang dari itu. Nampaknya macam kita tak boleh bekerja sama, kan? Tell me, how much did you know about this? You tahu ke Rizal yang pasang kamera? You tahu it's all a setup? Ataupun you sama-sama plan sebab you desperate sangat nakkan bisnes Tuan Omar? Wow. I hormat you, Norman. In fact, I sanjung you pun ada. Tapi pekerjaan kita ni bukan semata-mata pasal menang ataupun kalah. We are officers of the court. Honesty and integrity is what we live by. You know what? Bukan aja susah untuk kita bekerja sama. It's impossible and it will never happen again. Saya harap you tak sebarkan gosip yang bukan-bukan Nurani. We were on the same team, kan? I go down. You go down. Hello, Mikhail. Ya. I baru aja jumpa Norman. I rasa dia tahu pasal video tu. He could be the mastermind for all I know. I tahu dia yang recommend you kat I. And I faham kalau you nak berhenti kerja. Tapi dia cuma kenal my dad je. Diorang kenal dari college. Tu pun tak rapat mana lah. Sebelum tu, I tak kenal dia pun. Just let me know by the end of the week. Okay. Masa dia kahwin lagi, tahun lepas. Walaupun hati saya remuk, saya fikirkan anak-anak. Saya pun suri rumah. Anak-anak masih kecil lagi.
Saya setuju dimadukan. Saya fikir lama-lama saya boleh biasa. Tapi yang jadi sebaliknya. Semakin hari saya semakin depres. Saya tak boleh tahan. Saya nak cerai. Sebenarnya kita dah setuju nak sama-sama improvekan the situation. Tapi saya tak diberi peluang pun. Dia ingat senang. Saya jaga anak-anak kat rumah supaya dia boleh bangunkan bisnes tu. Resepi bisnes tu, saya yang reka. Tapi senyap-senyap, dia jatuh cinta dengan investor kami. Orang yang saya percaya. Saya buka hati dengan orang lain sebab awak dah tutup hati dengan saya. Kasih sayang yang awak ada pun, it's just for the kids. Iyalah. Awak fikir apa? Senang nak jaga 2 orang anak sorang-sorang? Sudahlah cari alasan. Saya ni nak lepaskan awak. Berterima kasih je lah. Tak payah nak tunjuk awak bagus. Tapi saya nak awak bayar balik semua harta yang saya dah gunakan untuk bisnes tu. Dan separuh dari keuntungan bisnes tu walaupun dah bercerai. Itu hak saya dan anak-anak. Nanti isteri saya macam mana? Dania? Takkan dia nak setuju? Okey, nanti dulu. Kita balik tentang perasaan Aisyah bila dia madu. Kita bincang satu-satu. Tak payah. Saya dah buat keputusan. Kalau awak tak setuju, saya akan bongkarkan pada semua orang yang awak curi hak kami. Semata-mata perempuan lain. Sedarlah diri sikit. Syah. Sayang. Kalau tak kerana saya, awak tak ada tahu resepi tu. Awak ingat apa? Bisnes tu berjaya sebab duit perempuan tu. Kalau tak ada resepi saya, awak ingat ramai orang beratur nak beli. I want half of the profits. Kalau tak, semua orang akan tahu pasal you. You bankrupt pun tak apa. Kita bankrupt sama-sama. Tak reti-reti lagi. Tak elok peguam datang tempat kaunseling. Buruk padanya. I came to see you. You were right. I patutnya ikut naluri I sebagai seorang ibu, bukan seorang lawyer. I'm so sorry. Kenapa you nak sorry? It's about you, not me. Mami, jom makan. Tak apalah, you makan. Mami nak tidur. Dah, jom makan. I wonder where this road might carry and take me. I wonder how this load might make or break me. Following a map that has not a word or name. A broken compass and nobody else. Mami, makan? It's all so unfamiliar. I look so Come, Nams. Let's go. unfamiliar. Guide me home, home. Sayang, 'Cause right mari now makan. they're scattered all around. Apa tu, Nik? Ini. Ini special sikit ni. Ini namanya cheese souffle. Nenek kan tengah belajar French cooking tau. Ya betul, Mak. Dari mana? Dari Trace, Bu. Ada orang tu kan, dia nak jadi orang Perancis.
salah ke kalau saya nak belajar benda baru? Salah ke dengan benda-benda lama? Apa ni? Awak nak saya ni jadi macam apa? Katak buat tempurung macam tu? Amboi, sedapnya mulut cakap. Abang, boleh tak kalau sokong sikit aja? Kalau orang nak cari pengalaman baru. Sokonglah ni. Mudah-mudahan tak tercekik saya makan ni. Apa ni bising-bising, Mak, Ayah? Mari. Sayang, ni Mak ada bawa sedap-sedap ni. Mari makan. Durani, Du okey ke? Mak risau tau tentang Du. Macam itulah, Mak. Tak ada yang manis-manis, Kan? Asyik sibuk dengan sofel. Sampai kan anak punya favourite dessert pun awak lupa. Tak apalah, Ayah. Mak, makan Du naik atas rehat. Du, makanlah sikit. Sayang. Apa maminya favourite dessert? Du, bangun Du. Tengok, anak-anak ni buatkan dessert untuk Du. Pandai kan? Your favourite? Asal kotor sangat ni? Haris, get off. Why, I'm ready too. Harus nak pegang. Haris! Haris ni selalu spoil lah. Semua keluar sekarang. Mami, I'm sorry. Keluar sekarang, all of you, now! Sayang, diorang cuma nak kasih you surprise. You tak payahlah nak marah macam itu sekali. You tahu kan, I just want to be left alone. Ya, I faham. But they're doing something nice for you. Tapi you langsung tak appreciate. Can you please don't take it out on the kids? Diorang tak ada kena mengena tau. Durani, anak-anak kamu tu sedang perhatikan kamu tau. Macam mana kamu tangani masalah kamu tu itu. Mak nak kamu tunjuk contoh yang baik. Boleh? Naps. Mami tak sengaja. Naps faham kan? Mami stres. Naps bagi dia masa. Naps jangan marah Mami, okey? Nabila tak nangis sebab marah. Nabila sedih tengok Mami macam tu. Ustaz tak tahu apa nak buat. Nak tolong Mami. I'm so sorry. I'm so sorry, Sen. You guys did very well. Really. Mami okay. Don't worry about me, okay? Mami cuma sedih je. Kadang-kadang orang bila tengah sedih, diorang tak dapat kontrol diorang punya emosi. Tapi Mami tak sengaja tadi. Bila Mami marah Nabila dengan Haris, Mami tak sengaja. I'm really sorry, Kay. I really appreciate the cake. Thank you so much, tau. Nabila ingat Mami nak stop kerja. You can, okay, Mami? You're the best lawyer and the best mom. Thank you, Zaya. Thank you. And I'm sorry.
I ingat Puan tak datang kerja hari ni. Yes, I'm back. Okay, I akan email you the updates for the past week lepas lunch. I pun baru nak keluar pergi lunch ni. So, apa keputusan you? Okay, terus terang I cakap, Norman call, offer I kerja. Tapi I tak terima. Sebenarnya, I tak kenal Norman langsung. Betul. Lagipun, kalau Puan nak expand scope firm ni dalam family law, I'm interested. And I nak terus dengan you. I'll let you know. Okay lah. I pergi dulu, I ada appointment. And might be lambat sikit. I hope that's okay. It's okay. Adil ke semua ni? Saya yang selalu bersama dengan suami saya dari awal lagi. Kerana saya, dia dapat idea buka bisnes. Kerana resepi saya, dia berjaya. Tapi senang-senang dia kahwin lagi. Saya malu. Selama ni, saya selalu puji dia. Saya bangga dengan rumah tangga kami. Tak tahu mana nak letak muka. Sekarang, saya minta cerai. Dia tak mau kongsi pendapatan bisnes tu. Semata-mata saya bodoh yang biarkan dia letakkan bisnes tu atas nama dia seorang. Saya takkan menyerah. Itu hak saya. Dan saya harap wanita yang di luar sana yang berada dalam situasi yang sama ni jangan menyerah kalah. Saya akan lawan. Kita lawan suami yang tak bertanggungjawab macam ni. Ada apa lagi? Just hear me out, please. I bagi you masa sampai Mia masak. I nak jumpa Aisyah. I tak rasa dia boleh menang kalau dia minta harta sepencarian. Future profits pun susah sebab dah luar daripada duration perkahwinan diorang. Dia boleh argue dari segi bisnes. I'm a counsellor. Takkan nak nasihatkan dia pasal bisnes. I buat kira-kira pakai calculator pun kadang-kadang boleh salah. It's not my area, kan? Dulu I pun macam tu juga. Tugas I sebagai seorang lawyer. Masalah mental Tina bukan masalah I. But look where it got me. And you rasa adil ke? Aisyah tak dapat apa-apa pun semata-mata sebab bisnes tu bukan atas nama dia. Jadi, you buat ni semua sebab you nak tebus kesilapan you. It's for Aisyah. Dan untuk semua wanita yang senasib dengan dia. Then look me in the eye and tell me that. Kalau you jujur. It's all about Aisyah, not you. Of course, it's about Aisyah. And me. Tapi tak apa kan? Sebab Aisyah akan dapat hak dia. Dulu you cakap, you tak suka sebab I ni terlalu fikir sebagai seorang lawyer. Sekarang I nak minta you. Jangan terlalu fikir sebagai seorang kaunselor. Puan, maaf cakap tapi kes Puan sebelum ni sangat kontroversial. Saya datang ni pun sebab Puan Roslina yang pujuk. Saya tak faham kenapa Puan minat sangat dengan kes saya. I am very experienced in commercial law. Dan saya rasa strategi Puan patut fokus di situ. Plus, I really want to help. Ya. Resepi tu saya yang punya. Tapi nak cakap saya tolong dia kat kedai, tidak juga. Saya sibuk besarkan anak. Macam mana dengan financial accounts pula? Ya. Yang tu mula-mula saya yang tolong. Are you okay? Ada income dia tak declare.
Saya tak setuju. Lepas tu dia ambil alih dari saya. Puan, macam mana Puan nak terlibat dengan kes ni? Atau kita asingkan kes cerai dari bisnes? Saya cuma boleh sekadar berikan nasihat buat masa sekarang ni. And once we agree on a strategy, kita boleh bincang macam mana kita nak kerjasama. Saya tak mampu bayar Puan. Duit semua Johan yang pegang. Nafkah pun tak seberapa. Saya tak charge awak apa-apa. Memang every year I commit to a few pro bono cases anyway. So don't worry. Sorry, Mama. Oi! Macam mana boleh salah order ni? Fokus sikit boleh tak? Please. Hai, saya nak order yang... Macam mana boleh salah ni? Benda ni simple sih. Cepat sikit, please. Maaf, sekejap Ada isu sikit kat belakang. Boleh tunggu dulu, tengok menu. Nanti saya datang, ambil order. Kau rasa ni? Macam ni. Nama burger dia semua ada nama family dia. And siap ada origin story lagi. Aisyah is practically all over this. Baguslah. Lebih kuat untuk kes kita kan? Sorry. Saya boleh ambil order sekarang. Okey. Rafiq, bawa ni ke belakang. Sekarang boleh tak? Berat ni. Fik. Sorry. Tadi order apa? Ya. Saya nak tanya, burger ni boleh tambah apa-apa tak? Cheese ke? Sekejaplah, aku kena cek dulu. Special betul burger ni. Kan? Bukan biasa-biasa tau. Kesian kalau Aisyah tak dapat apa-apa. Bekerja kat sini macam stres, ha? Sekejap, I tanya-tanya. Bro, sorry, nak tanya. Kerja kat sini okey tak? Sebab aku ada cousin ni. Dia betul-betul nak join korang ke sini. Dia tengok korang main Snapgram masih happy je. Nak social media, mestilah tunjuk happy-happy. Tapi kalau cakap dengan dia, baik, jangan. Kenapa? Kat sini, bos punya kereta besar. Bini dia glamour. Tapi gaji kita tak naik-naik. Dan bini baru bos yang baru maning gila. Ramai dah berhenti sebab dia tahu. Dah lah tu sebab tu tak cukup staff. Semua okey? Yeah, thank you so much. Come again, Puan, you lawyer Rizal Omar kan? Ya, saya. Tak boleh bayangkan apa diorang lalu, ya. Hidup ni tak boleh dijangka. Yalah, semua nak yang terbaik kan, tapi sebagai manusia kita tak lari dari kesilapan. Anyway, makan tadi okey? All good. Thank you. Saya nak tanya, kenapa tak ada burger nama Dania? Terima kasih. Nanti datang lagi, ya. These are happy tears tau sayang. Patutnya macam gini kan? Love conquers all. Yes, it does, sayang. Manusia je yang buat spoil. Anyway, Casey macam mana? You okay? Ya, I'm okay. Cuma rasa sedih lah bila I tengok family cerai-berai. Yang merana anak-anak. Budak-budak lah. Diorang tak bersalah. Taklah sayang. Kadang-kadang I fikir, macam mana sayang? Macam mana daripada sayang boleh rasa benci? Mana pergi rasa kasih sayang yang dulu ada tu? I don't ever want that to happen with us, sayang. Whatever it is, we have to always put the kids first. Sayang, it won't happen to us, okay? Yelah, kalau
Kalau I tanya klien I a few years ago pun diorang akan cakap benda yang sama. Divorce is ugly. Rasa sayang tu tetap ada. Walaupun diorang gaduh, walaupun dari luar nampak macam diorang benci, walaupun perasaan tu dikunci, dicampak jauh-jauh. Tapi kalau diorang pernah betul-betul sayang each other, rasa cinta tu tetap ada. Dahlah, I bawa Haris ni. So this is your great idea. Nak bincang cara baik. Nak suruh saya sopan dengan orang yang dah musnahkan hidup saya. Kalau dia betul adil, dia akan setuju dengan permintaan saya, kan? Mungkin dia perlukan masa. Kita boleh tolak ansur sikit, Puan. Kenapa saya pula? Puan, saya faham Puan sedang emosi sekarang ni. Tapi saya nak Puan fikir betul-betul. Puan buat ni untuk apa? Untuk balas dendam ke? Ataupun untuk financial security Puan dan anak-anak? Kalau setakat nak balas dendam dan akhirnya tak dapat apa-apa pun tak guna, kan? Jadi kami propose kita selesaikan isu ni dari segi bisnes. Anda berdua merupakan rakan perniagaan, walaupun tak ada black and white contract pun. Cara kendalikan bisnes dan dari mata orang ramai, ini merupakan family business. Dan itu bermakna bisnes ni bukan milik Encik Johan seorang. Saya cadangkan kita bincang Encik Johan boleh buy out Puan Aisyah, atau kalau tidak pun Puan Aisyah berhak atas profit company as a co-founder. Untuk split harta sepencarian termasuk modal yang dikeluarkan oleh Puan Aisyah. Dia setuju untuk bayar nafkah anak yang berpatutan. Aisyah, kalau awak tak minta cerai, kan tak ada masalah ni semua. Sekarang senang cakap. Esok-esok, awak tak ingat ke? Kita yang start bisnes ni dulu. Tak ingat saya yang settle semua benda rumah supaya awak boleh bangunkan bisnes tu. Awak janji tau, bisnes tu untuk anak-anak kita supaya diorang tak susah macam kita dulu. Saya pun nak kena jaga keluarga baru saya. Lagipun bukan ke Dania investor bisnes ni juga. Ni sebab Dania tak setuju, kan? Sampai hati awak buat saya macam ini. Dania dah mengandung. Saya kena jaga hati dia juga. Awak sebenarnya terlalu cintakan Aisyah tu, kan? Tapi dah terlambat. You've made too much of a mess. Hello, Cik Aisyah. Saya baru dapat parcel ni, Puan. Maklumat tentang bisnes Johan. Siapa yang hantar? Tak tahu.